Aduh, panas ya. Oh, Peluh-peluh ni. Ha, dah lah penat, panas. Ose pula. Tapi rasanya malam tadi aku tak niat tau. Tadi rasanya boleh kot aku minum ni. Nampak sedap juga oh, eh. air okay, okay. hey, Mizan. Eh, eh Mizan. Ih, Ustaz. Kenapa minum siang-siang ni depan-depan orang ni? Ya, tak puasa ke? Sa, sa, tunggu dulu Sat, saya malam tadi saya lupa nak niat Lupa niat? Haa Apa maksud lupa niat? lah, saya tamu tak lafaz malam tadi Is, tahu saya kalau lupa niat waktu malam, esok tu tak payah puasa Is betul, tapi kena faham betul-betul Dia ada rukun dia, dia ada syarat wajib dia Tak boleh simple-simple malam tadi terlupa pagi ni tak payah puasa Oh gitu ke Ustaz? kalau macam Ustaz, jom Ustaz Bincang ni sikit ni, kita masuk rumah saya Ustaz Tapi ini tutup dulu, paman je Eh, jom. Ustaz dah tutup rapat dah Ustaz Jadi ya, kena naik panjang nazah kita dua Ok, tak apa Ustaz Malam ni kita buat air yang lagi sedap daripada ini Ustaz Sekejap Ustaz, so, cantik, jom Sama-sama Ramadan ini Kita sempurnakan Ramadan Dan sinar jiwamu Dengan ilmu dan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat datang saya ucapkan ke tazkirah Ramadan 2025. Assalamualaikum warahmatullahi semua. Kembali kita dalam rancangan Tazkirah Ramadan 2025 dan seperti biasa menemani saya hari ini Ustaz Azlan Shah dalam rancangan kita yang bertemakan sempurnakan Ramadan Senari jiwamu Dan kita berada dalam episode yang kedua Ustaz Alhamdulillah Yang pastinya kita jangan lupa sebut Dibawakan khas rancangan kita ni oleh Khadijah International Waqaf Foundation oh. Terima kasih Terima kasih banyak Sikit lagi tadi nak buka puasa dah Kata ada air lagi sedap Itulah Ustaz Kita ada menu yang lagi sedap daripada yang kita nak minum Sebab nak buka mata Yang saya hampir nak minum tadi tu Ha ah, yang apa tu? Ha menu kita hari ni Ustaz Saya rasa Air boleh sparkling-sparkling sikit Haa, ah, memang Ustaz Memang kena sparkling kali ni oh. Air Nenas so. Sparkling Dan sambil-sambil tu Ustaz hmm. Ustaz akan berkongsi pula Tentang tajuk kita hari ni Berkenaan tentang Fekah sikit Ustaz Okey, ha, ah, Dalam bahasa niat tadi tu kita berkaitan tentang memahami rukun-rukun puasa. Baik, baik. dalam kita faham bahawa puasa ini bukan hanya menahan lapar dan juga baik, baik. dahaga. Insya-Allah sangat-sangat baik tu. Hmm. Dah mana air nanasnya? Ya? ni mana? Apa lagi sat? Jomlah. Oh, kita ready kan. Minum-minum untuk air nanas sparkling kita hari ini. Okey Ustaz tadi saya cakap kepada Ustaz tadi kita nak buat air nenas bakli. Jadi depan kita ni Ustaz dah ada dah semua bahan-bahan dia ramuan Ramuan-ramuan Riasan buah nenas je ada ni? Apa yang ada ni? Eh ni okay, Ustaz Tool Ustaz Saya nak perkenalkan sesuatu bahan ramuan yang ada atas meja ni Yang pertama Ustaz macam biasa Kita mesti nak air Sejuk Seju, kan Mana ada orang nak buka puasa dengan air panas Kalau sebab tekak kita ni kering Muda-muda ha, Muda-muda ha. Jadi kita ada ais batu Kita ada nenas Kita ada laici Kita ada madu Wah, ha, Nak bagi manis sikit Ustaz okay. ha. Dan daun pudina Confirm ke pudina ni? Ha, bagi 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 wangi sikit Bagi ada aroma Min ha, Min tu Asyik, Ha, lepas tu kita ada ni yang tadi ujung tadi sparkling tu kan? Ha, ni lah dia. Air sparkling tu. Saya ada surprise ni. Ha, ada ice cream lagi ni. Oh, ada surprise. Ni boleh jadi float ni, Ustaz Ha, ni lah sekali. Ha, dulu lo. Okay. Ha, tergoda sangat. Nanti dia cair nanti. Ha, ha, okay. Okay, Zat. Sambil-sambil saya nak letak ais batu ni, Ustaz. Tajuk kita tadi berkenaan tentang rukun puasa. Dan puasa ni bukan sekadar tahan lapar dan juga dahaga. Hmm. Jadi, Ustaz, apa sebenarnya rukun puasa ni? Kalau kita tengok tadi kan Mirzan waktu nak terminum tadi tu Sebelum saya selamatkan Mirzan Kan kita dah fikir Mirzan kata Eh malam tadi tak Tak niat Tak niat. So selalu ni ramai juga orang keliru Eh malam tadi tak niat So pagi ni kena puasa ke Kira cheat day So kalau kita tengok Puasa ni sebenarnya Rukun ni paling simple ni hmm. Ada dua je Oh dua je rukun puasa je rukun puasa ni Dan rukun ni dalam bahasa Arab kita panggil tiang tiang tu lah kalau kita tengok meja masak kita ni kan hmm. kitchen cabinet kita ni ada dua tiang patah satu tiang pun jadi roboh roboh lah ataupun sengit lah hmm. tak stabil lah kita kena make sure pastikan dua-dua tiang tu berdiri kukuh yang pertama tadi yang keriu tadi tu kena niat sebab Nabi kata sallallahu alaihi wasallam semua amalan ini berdasarkan niat oh innamal a'malu binniyat Oh, apa juga Eh? Oh, Rainbow Ah, ada. Ustaz kalau kamu ajar. Nampak ada harapan kan, Rukun yang kedua ialah kita cerita sebelum ni kan? Menahan nafsu. Menahan So, uh, bila kita puasa, rukun dia mengajar kita daripada terbit matahari sampai terbenam matahari. Ada tiga perkara wajib tak boleh buat. comfort-comfort tak boleh buat. Buat je langgar rukun. Patah tiang tu. Tiga sah. Ha, tak boleh makan, tak boleh minum, dan kalau dah berkahwin Tak boleh ada hubungan suami isteri So ketiga benda ni kita jaga Kita cukup rukun Dan dalam tu adalah syarat-syarat pula Kenalah orang tu Islam Orang tu Islam Dia tak kira lah berpuasa Kemudian dia balik Kan anak-anak kita kecil kan Macam anak-anak tu perakan ais ni Dia belum lagi wajib Dia belum lagi wajib untuk berpuasa Tapi kita boleh latih dia Kemudian dia mestilah orang yang Mampu dia sehat Dan dia tidak travel special ni sebab solat travel. Solat rukun dia kita travel ke sakit. Kita kena buat. Tapi bila kita puasa, Quran bagi tahu, mengisoksalahan aja. Kalau kita sakit, tak apa. Tapi bukanlah sakit kena gigit nyamuk. Macam tu. Sakit yang tak boleh berpuasa. Dan hmm. ataupun dia sedang musafir. So kalau kita cukup dua ni, dua rukun ni, kemudian kita cukup syarat wajib ni, maka sempurnakanlah Ramadan tadi kita sebut tu kan? Sempurna Ramadan. Cuma itu baru batu asas. Baru yang kita bina ni foundation bawah ni. Dia adalah perkara-perkara lain yang perlu ditampung sebab kita selalu ingat tahan tu hanya makan, minum dan hubungan suami isteri. Betul Ustaz. Selalunya bila kita kata puasa ni orang faham lapar, dahaga. Betul. Tak boleh makan, tak boleh minum. Selain daripada lapar dahaga, tak boleh makan, tak boleh minum ni Ustaz. Apa lagi benda-benda lain yang kita boleh kata nak bagi puasa kita ni tadi kita kata sempurnakan Ramadan tadi tu tadi tu kalau kita hanya tahan lapar dan tahan daripada dahaga dan tiada hubungan suami isteri pada waktu yang kita kira basic tu dah settle dah basic. tapi nak sinari jiwamu tu tak sampai hmm. sebab kalau kita tengok kita juga diajar untuk menahan semua diria -diria diria dia, dia dia ni saya letak dengar saya letak saya pun dah tergoda dah ya, tengok ni tak, ya. tak boleh tu lu ambil sudu tu Zai hmm. Um, dah basuh belum dari tadi tu? dah masuk dah jadi kalau kita lihat uh, sinari jiwamu tu adalah perkara yang lebih daripada sekadar basic tadi tu. Hmm. Tak tahan apa tahan makan, tahan minum tapi kita ada benda-benda lain yang kita kena tahan juga. Deria mata kita ni. Oh jaga mata, dia kena puasa juga bulan Ramadan. Walaupun terlihat atau ternampak perkara yang haram tu tidak membatalkan puasa, hmm. macam kita termakan atau terminum, tapi itu mengurangkan sinaran jiwa tu. Dia jadi kelam dan gelap bila puasa tapi mata dok tengok benda-benda yang haram. Okey. Macam tu juga telinga. Kita dok dengar perkara-perkara yang bersifat lucah. Okey. Bersifat kotor. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis, siapa yang tidak meninggalkan perkataan lucah dan kesat ni, Allah tidak berhajat kepada dia menahan lapar dan dahaga. Okey. Ha maksudnya lapar dan dahaga tahan tu pun dia tak tak mencapai sinaran jiwa. Dia tidak di diraikan ataupun tidak di diterima sepenuhnya. Jadi itu yang yang ketiga, kedua. Ketiga, kita juga belajar sebelum ni kan akhlak tu dari sudut pertuturan. So sebab tu Nabi sallallahu alaihi juga ajar tak boleh berkata kata-kata yang kotor walaupun puasa ni tahan lapar ni tahan uh, dahaga. Pergi bazar duk bergaruh dengan orang bergaduh. Mata tak tak jaga tengok orang duk jual tu. Tengok oh hmm. tak lepas. Lepas tu cakap perkara-perkara yang tak baik. Dan itu semua mengurangkan pahala puasa. Mata telinga, lidah, lidah, mulut. Betul. Dan kalau kita nak tambah lagi sikit supaya kita betul-betul berjaga, Nabi SAW sebut, boleh jadi orang tu masuk Ramadan, dia berpuasa, tahan lapar, tahan dahaga dan dia solat pada waktu malam kan? Puasa kita selalu solat pada waktu tarawih kan? Dia tidak dapat melainkan lapar, dahaga dan penat dia. Dia tak dapat perkara selisih lho, ustaz, eh? Jadi bazi, Jadi selisih Walaupun teknikal hukum tu sah lah Tak ada orang kata batal Sebab dia memang tahan minum Dah lapar uh, Tahan lapar dan dahaga Tapi dia tidak ada nilai Di sisi Allah So tu penting untuk kita Bila sebut soal ini Dia mesti kena-kena berfikir Kita puasa ni Lebih daripada sekadar Tahan makanan You know Bahkan tadi kita sebut mata Telinga tu Boleh jadi perkara-perkara ni Merangsang Dan menyebabkan orang tu Boleh batal puasa jadi Ustaz kita dah selesai letak madu, laici, Nenak. nenas, ais batu. Yang berikutnya Ustaz saya nak letak daun pudina ni Ustaz. Bukan lagi macam mana Ustaz tadi kata keep energy kick tadi. Ni lagi rasa dingin sikit kan. Ha. Dan Ustaz sebelum saya nak letak daun pudina ni Ustaz, saya nak tanya soalan Ustaz. Dan juga tadi pun Ustaz sebut soal puasa ni juga menahan kita daripada bercakap benda yang tak baik, dengar benda yang tak baik. Sejauh mana sebenarnya ustaz akhlak ataupun kita kata sikap patutnya kita jaga dalam ibadat puasa ni ustaz. Boleh ambil cawan tu sekejap. Saya tengok cawan tu saya terfikir contoh ni. Kalau kita anggap diri kita ni macam cawan ni. Apabila kita isi dengan benda yang baik, dia penuhlah dengan benda-benda yang baik kan. Tapi yang banyak kita lupa waktu bulan puasa ataupun Ramadan, bahkan luar Ramadan pun macam ni kita letak madu, kita letak laici, kita letak tenas. Kita rasa manis lah. Tapi kebanyakan orang, dia tak stop benda-benda yang buruk tu. Hmm. Dimasukkan juga garam, dimasukkan juga benda-benda yang merosakkan. Tapi dia cuba letak benda-benda yang manis juga dalam tu. So hmm. jadi apa rasa dia? Jadi pelik lah Jadi pelik lah Jadi tak sampai lah rasa yang sebenar manis tu hmm. Yang patutnya dia rasa iwa ha, Jadi antara perkara yang kita sering kali lupa bila masuk Ramadan Yang kita bila sebut eh kata nak jadi akhlak baik tapi tak jadi lah. Sebab kita tak berhenti daripada perkara-perkara murut tu Contohlah kita sehari 8 jam tengok binge series kat, kat, platform streaming Ramadhan eh. hmm. Ramadan pun kita teruskan 8 jam sehari ataupun satu season sehari jadi bila masa nak masuk yang baik tu? Ataupun kita memang sentiasa mendengar perkara-perkara yang tak elok. Ramadhan datang, kita tak store. Jadi susahlah benda baik tu nak, nak memenuhi cawan ni, nak memenuhi hati kita ni. Itu so, perkara pertama yang kita kena perhatikan. Masuk Ramadhan, apa benda-benda yang kita kena keluarkan daripada telefon kita, daripada TV kita, yang selalu menyebabkan kita ketagih dan buang masa contoh ada game yang tertentu kan kita rehatkan game tu uninstall nanti tengoklah lepas Ramadan dah, dah hilang minat tu nanti insyaAllah dah rasa eh sebenarnya aku lagi okey bila tak tak terketagih dengan benda-benda ni demikian juga benda-benda lain termasuklah kita ada banyak ketagihan lain kita semua ada struggle kita ada orang ketagih nikotin ada orang ketagih perkara-perkara uh, yang memang tak sihat dia tahu tak sihat tapi struggle lah. So Ramadan ni ambil peluang tu untuk stop benda-benda yang buruk kerana menahan benda-benda buruk ni akan memudahkan kita membina sikap perangai yang baik tu. Demikian juga kawan. Kawan juga termasuk pengaruh. Kalau kita duduk dengan orang yang asyik-asyik ajak kita buat benda yang tak elok. Kita nak jadi baik dia berkata alah kau ni nak jadi baik. sedarlah di sikit kan. Eh, kita pun jadi down lah kita pun jadi susah nak bergerak tu so kita kena juga banyakkan bergaul rapat dengan orang-orang yang mengajak kita ke baik. kena ada kawan yang encourage kita so macam ni Rizan tadi ada kawan yang baik macam saya lah ha. ha. dan nak buka bos. datang selamatkan kalau tak baik dia kata eh takkan minum seorang minum sekali lah Ah, ha, dia boleh jadi Sebaliknya, so itulah antara perkara-perkara yang kita boleh usahakan supaya kita ada dalam suasana yang baik. Hmm, jadi Ustaz, sejauh mana sebenarnya Ustaz tadi Ustaz dah cerita semua kan Pasal akhlak, pasal rukun, pasal niat Semua tu Ustaz dah rangkumkan dan kita semua dah faham Sejauh mana Ustaz dalam kita memahami semua benda-benda ni Ustaz Boleh meningkatkan kualiti ibadah puasa kita ni Ustaz Sebelum Ustaz nak jawab Ustaz hmm. Saya nak letak air sparkling ni dulu ha. Closing ni, closing Haa ah, ni air sparkling ni Sebab tadi air nama menu kita apa tadi? Air nenas. Hmm sparkly. Bagi okay, okay. Ah, <laughs> jadi sambil-sambil saya -sambil letak saya bagaimana Ustaz memahami rukun dan adab puasa ni boleh meningkatkan kualiti ibadat. Saya bagi contoh mudahlah. Kalau kita minat main bola, kalau kita tak faham peraturan main bola Atau macam mana, kan pelik jadinya. Kita pun tak reti bermain dan kita pun tak boleh nak menang dalam permainan tu. Macam tu juga dalam peraturan-peraturan melibatkan ibadah ni. Allah taala beritahu Ini waktu dia mula Ini waktu dia berakhir Ini perkara-perkara yang perlu Oh bunyi tu hmm, Yang perlu per per dia Yang penggior Ini perkara-perkara yang perlu dijaga Jadi Tentulah Contoh yang tadi kan Bila kita tahu Oh ini benda yang wajib Ini benda yang kena tinggal Itu akan menambahkan Kita punya Kualiti ibadah tu Yang juga menyebabkan Macam tadi kan Kita mungkin tahu Oh tak sepatutnya Aku hanya tahan lapar dan dahaga Aku kena jaga mata Aku kena jaga telinga Aku kena jaga lidah. Kan, beza ibadah orang yang sekadar berpuasa, tahan lapar dan dahaga dengan orang yang ditahu lebih daripada itu. Oh, makin dikacau makin di... Oh, makin lah. Makin kita pun. Jadi macam lah. tengok, bila semua ramuannya cukup, rukunnya iaitu nenas dan sparklingnya cukup. Rukun, semua, adab, sikap. Semua, lah dia jual dah yang baru sedap. Berkualiti. Berkualiti. ha. macam itulah kita pun dengan ibadah-ibadah kita buat. Okey. Jadi Ustaz, penjam celik penjam celik kita dah di penghujung episod yang kedua, Ustaz. I air pun saya pun dah siap, dah siap kan, Ustaz? Oh. dah nas kita, Ustaz. Air nenas sparkling ni Ustaz. Alhamdulillah. Ah, jadi Jadi step sebelum Ustaz nak bagi kesimpulan ni dulu, kita akan letak air ni Ustaz dalam cawan. Kemudian nanti nak letak jadikan dia ni air nenas sparkling. Bloh hmm. dah. Jadi saya harap kita letak je dia float je azan pemberkuman. Ha uh, itu yang kita nak tu. Tekak kita boleh kering uh, sebab tadi dia cakap tak habis ni kan. Salah. Jadi ustaz, uh, sebelum saya nak letak air ni ustaz. Ustaz daripada tadi dah cakap pasal lafaz niat, rukun puasa, adab, sikap dan sebagainya. Kesimpulan dan nilai yang kita boleh ambil daripada episod yang kedua ni ustaz. Apa sebenarnya key point ataupun yang kita boleh take away untuk penonton-penonton di luar sana? Baik Mirzan, kalau kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam Quran, ini adalah syariat yang diambil tu Ustaz. Yang ni eh? Ya? Ha, ha okey. Ha, supaya nanti nenas dengan dia punya laici ni masuk Aduh, bukan air kosong. Ah, ha, bukan air kosong. <laughs> ha. Jadi kalau kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan tata cara ibadat tu dengan adanya hukum, dengan adanya syarat wajib dan sebagainya bukan nak susahkan, bukan nak rumitkan tetapi nak bagi mudah supaya jelas tak keliru dan kita tahu bagaimana nak capai kualiti yang baik tu hanya dengan mengikut apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Jadi kita sebut apa tadi? Yang pertama rukun puasa ada berapa? Ingat dah. ambil air dan orang dah berdua. Ya, nah, nah. Okey. Nah. Satu kita sebut niat, yang kedua kita sebut apa? Menahan diri. Ha nah, ya, nasib baik. Hmm, Okey, menahan diri daripada perkara yang diharapkan bermula daripada solat fajar sampailah solat maghrib. Kemudian kita sebut ada syarat-syarat wajib. Nah, kita sebut ada cara-cara nak pastikan puasa kita tu lebih daripada sekadar menahan lapar dan dahaga, dahaga dan juga hanya rasa penat. Jadi, moga-moga Allah SWT jadikan Ramadan kita tahun ini, setiap hari yang kita berpuasa itu hari yang yang menepati semua rukun dan syarat projeknya. Hei, tak sabar-sabar sangat eh? ni. Nah. Ah, saya nak jadikan dia float ni, Ustaz. Hmm, jadi, gitulah Ustaz. Eh. Air kita pun dah siap okay. ha. Ustaz pun dah cerita panjang lebar Ustaz Ya yeah, dah kering dah ni Pasal kualiti ibadah kita Kesimpulan nilai yang kita boleh bawa Untuk semua penonton-penonton luar sana Take away yang kita boleh ambil Alhamdulillah Jadi Kejap Ustaz Saya nak kena letak satu lagi plot ni Supaya jangan Ustaz seorang dia dapat plot Saya ha. pun kena ada plot juga ha. Jadi terima kasih banyaklah Ustaz Atas pengisian dalam episod yang saya ni Ustaz kena tolong floatkan saya punya. Ah, dia barulah dia jadi Ustaz. Kan? Baru dia ah, dia, dia, lah. dia apa Ustaz kata tadi? Dia kick sikit kan? Betul. betul. Eh, ah. saya dengar macam Azan. Terus saya Betul ah, Ustaz, dah azan ah. Jangan lupa like, follow, share, komen Tazkirah Ramadan 2025 dan jumpa lagi dalam episod yang ketiga. Insya-Allah. Assalamualaikum. Terima kasih. Jumpa lagi.